بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه آه اللهم علمنا مما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك ربي ان يهضرون مؤيذ نفسي بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرق السوء الا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله وبعده المصنف رحم الله تعالى ومخالفته تعالى للحوادث Artinya bersalahan Allah Ta'ala bagi segala yang baharu Dengan makna tiada bersamaan Allah Ta'ala bagi segala yang baharu Pada segala takdir Maka ketahui Daripada yang demikian itu bahawasanya Allah Ta'ala itu bukan jirim Yang mengambil lapang dan buka arat Yang berdiri dengan jirim dan bukan jirim kuli yang berhubung yang berhimpun padanya juzuk dan bukan pula ia juz'i yang suku-suku daripada kuli dan bukan ia pula satu daripada barang yang berbilang-bilang hanyalah ia Tuhan yang tiada didapatkan hakikatnya oleh segala akal hanyalah kesudahan segala pengetahuan itu Allah Tuhan yang mawujud bersifat dengan segala kesempurnaan dan jangan dikatakan bahawasanya Hawadis tiada mencapai kan segala yang makdum hanyalah ia tertentu dengan yang mawujud Ba'dal Adam padahal bahawasanya Allah Ta'ala bersalahan bagi segala yang makdum seperti bersalahan dengan segala yang mawujud kerana bahawasanya segala Hawadis itu disangka orang bersamaan Tuhan dengan dia sebab dikatakan dia oleh orang yang oleh orang dengan bahawasanya ia mawjud wa ta'ala bin nafsi syukur kita Allah subhanahu wa ta'ala impah kurnia dia berlaksan dia masih beri kelangsungan hayat kepada kita Alhamdulillah Syukur diberi kepada kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Itulah khaira ummah. Umat yang mempunyai tugas untuk misi dan visi menyebarkan agama Islam pada orang lain khasnya menyebarkan Islam untuk selamatkan orang kafir daripada kekal dalam api neraka. Alhamdulillah Allah Taala jadikan kita sebahagian daripada umat itu. Alhamdulillah. Syukur diberi kepada kita kehalubaan, minat, kesungguhan nak berada dalam majlis yang mulia majlis ilmu untuk kita nak bicarakan bab-bab ketuhanan yang perlu ain datang kita kena belajar dan kenal dan faham Tuhan dan juga nak belajar mengenai bahawa perkara <coughs> yang dibawa datang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nak kena beriman dengan nabi itu rasul itu juga dengan apa yang dibawanya Syukur Allah Taala beri kita kesihatan kelapangan masa dapat kumpul malam ni untuk insya-Allah kita manfaatkan meneruskan bacaan daripada kitab Sirajul Huda. Kita nak sambung ni ada adalah sifat yang keempat wujud kidam baqa mukhalafa lil hawadis. Eh wujud kidam baqa mukhalafatul hawadis empat lah tu. Saya dah. yang ini ialah antara sifat yang besar sekali CP untuk kita betul-betul boleh banding antara Allah dan makhluk sifat ni tu kena ambil faham elok-elok apa yang dimasukkan dengan mukhalafatuhu taala lil hawadith asal terjemah kalau ikut mukhalafatuhu menyalahi menyalahi maksudnya lain tak sama sama sekali Allah taala lil hawadith bagi hawadis ai jaizat bagi sekalian makhlukat bahasa lain hadis makhlukat kan? Allah Ta'ala takkan ada apa-apa langsung ciri menyamai makhluk menyamai Allah Allah menyamai makhluk tidak akan ada sampai bila-bila hmm. jadi di atas prinsip kata takkan ada sampai bila-bila pun penyerupaan Allah Ta'ala dengan makhluk makhluk dengan Allah Ta'ala Uh, satu ada prinsip mukhalafatuhu lil hadis berdasarkan dalil al-Quran, hadis-hadis apa yang datang dalam bab ni, kesimpulan dia apa dia? Mesti Allah Taala dengan makhluk ni macam mana? Mukhalafah. Kalau tengok dari sudut struktur kalimah ni mukhalafah ni daripada khalafa yu khalifu apa tu? Mukhalafatan atau dia panggil mukhalafah. Hmm. Hmm, panjang umur jumpa tu Pak Sorok tu Baik Terjemah mukalafah ni apa dia Bersalahan Allah Ta'ala bagi segala yang baru Masuk bersalahan dengan baru ni Bahasa pendek dia Allah tak akan sama dengan makhluk Tak akan sama sama sekali Iman tak akan sama, sama Bandingan dalam Quran tentang kata kemuncak tak sama antara Allah yang dia khalik kita makhluk ni dia punya perbandingan orang telah buat tu ibarat macam cerah dan gelap macam mana hidup dan mati oh, uh, jauh sangat lah jadi tak mana kata jauh mati, hidup dan mati ni uh, Allah dia memang hidup kita ni asal mati Oh. Memang muka lapah langsung lah dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala hidup, memang dia hidup. Kita hidup dengan roh Allah Ta'ala bagi kita, kita hidup. Allah tak perlu untuk dia nak hidup untuk ada sesuatu. Medium tempat dia nak ada, dia duduk. Untuk dengan itu dia hidup. Subhanallah. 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 Jadi Allah Ta'ala ni tiada bersamaan sama sekali dengan segala yang baru. Tak sama ni kata dia pada segala takdir. Maksudnya segala takdir ni, segala sakatan, bab-bab yang boleh disukat, dihadkan dalam bab makhluk. Bentuk, rupa, warna besar, kecil. Ataupun terlalu seni, atau terlalu besar. Ha, yang tu adalah, atas nama makhluk tu, Allah Ta'ala macam mana? Tak akan ada langsung ciri-ciri yang Aa, nama makhluk ni baharu ni pergi masih Allah ni subhanallah Allah taala katanya tu subhanallah, subhanallah. Baik, maka ketahui lemu daripada yang demikian itu bahawasanya Allah Ta'ala itu bukan jirim baik jadi bila faham Allah Ta'ala ni mesti tak sama sampai sekali dengan makhluk Allah bukan jirim ada bab-bab ni dah sentuh sekali lalu tu, ha, cuba ambil fahamlah. Pasal apa kata Allah Taala bukan jirim dia tak dah akidah mukallafan ilah wadis ni? Pasal jirim memenuhi ruang. Jirim ada zat yang menjadikan jirim. Iman takkan boleh jadi Tuhan. Iman tak boleh jadi Tuhan. Jadi jirim bukan Tuhan Pasal ciri dia tu lah tak melayakkan dia untuk dia jadi Tuhan. Jadi Allah bukan jirim dengan mana Allah Taala bukan matter yang occupied space. Subhanallah. Subhanallah. Jadi Allah Taala bukan jirim yang ambil lapang dan bukanlah arat yang berdiri dengan jirim. Itu juga Allah bukan arat Bahasa lain arat ni Sifat yang ada pada makhluk Allah subhanallah Dan ada apa-apa Ciri dan sifat yang ada pada makhluk Macam Macam itulah ciri dan sifat yang ada pada Allah SWT oh, subhanallah, subhanallah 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 Takkan sama sekali Takkan sama sekali jadi bukan jirim bukan arat Yang berdiri di jirim Subhanallah Dan bukan juga kulli yang berhimpun Padanya segala juz'i Bahasa Arab sikit Allah Ta'ala bukanlah pada dia ada kulli Yang Bila kulli ini Lawan bagi kulli Ada juz'i Allah bukan jenis kulli juz'i Kulli buidak, juz'i buidak Subhanallah ha. Subhanallah Jadi Allah bukanlah Disebahkan kepada kulli dan juzi Istilah kulli apa? Ada ha, lengkap, ada muka, ada tangan Ada kaki, ada perut Subhanallah, subhanallah Subhanallah ha. Kalau kata dia bukan juzi ni masa dia macam mana? Ha, dia ada tangan, dia ada mata, dia ada kaki, dia ada betis. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah Bukan macam tu hmm. Pasal apa tu? Pasal apa saja ciri makhluk Allah mesti buka macam tu hmm. Jadi Allah Ta'ala bukan arat yang berada di jirim Sebab kita dah bicara dulu arat Arat ni ialah sifat baru sifat berubah-ubah yang ada pada makhluk, ha, itu dipanggil Arak ha, Arak sifat berubah-ubah yang ada pada pada zat makhluk, ha, itu dipanggil Arak ha. baik jadi bukan muka Arak lagi bukan berimpun padanya segala juz'i dan bukan pula juz'i yang ni suku-suku daripada kulli subhanallah bahkan Allah ilahun kamil dia lah ilah yang sempurna jadi takkan ada apa-apa ciri-ciri makhluk tu ni dia subhanallah subhanallah dan bukan juga ia dari ia pula satu daripada barang yang berbilang-bilang Hanyalah ia Tuhan yang tiada Didapatkan hakikatnya oleh segala akal Hanyalah kesudahan segala pengetahuan itu Allah Ta'ala jua Sikit lagi dia sebut tu Kata dia bukan juga Allah Ta'ala ni Satu daripada barang yang berbilang-bilang Jadi Allah bukan kuli Allah bukan juz'i Dan bukan Allah Ta'ala ni satu daripada Uh, benda yang kamal tu Allah satu daripadanya. Subhanallah. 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 Hmm. Habis itu macam mana nak kenal Allah Taala itu Hanyalah ia Allah Taala ni Tuhan yang tiada didapatkan hakikatnya oleh segala akal. Hanyalah kesudahan segala pengetahuan itu Allah Jadi di atas sepi dia sebut ni uh, Kita nak mengenal Zat Allah Ta'ala tu memang takkan boleh capai Jadi macam mana jalan Nak kenal Allah Ta'ala Jalan kenal Allah Ta'ala ialah Dengan kita lihat Makhluk Dan dengan makhluk tu nanti kita boleh faham Mesti ada menciptakan dia Dan menciptakan yang menciptakan makhluk tu Ialah Allah ada pun nak tahu hakikat Allah, zat dia macam mana, hakiki, sifat dia macam mana, hakiki. Subhanallah. Tak akan ada di kalangan manusia uh, yang ada yang keupayaan untuk boleh memikirkan hakikat-hakikat ketuhanan macam mana Allah Taala. Subhanallah. Subhanallah. Hmm. Jadi tiada didapatkan hakikatnya oleh segala akal hanyalah kesudahan segala pengetahuan itu Allah Taala jual. Nisbah ilmu Apa pun mesti balik pada Allah SWT Jadi mengakulah Apa dia? Kita ni jahil Kita ni lemah Kita ni tak ada kehendak ha. InsyaAllah jumpa nanti segala sifat-sifat kesempurnaan yang sepatutnya nisbah pada orang ta'ala tu tu hak Allah ta'ala, Allah ta'ala punya ha, Cuma dengan limpah kurnia dia, dia anugerah hak kita Nampak kita punya macam mana pun Allah tetap lain daripada makhluk. Makhluk bukan Allah, Allah bukan makhluk. Subhanallah. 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 Hmm. Jadi tiadalah didapatkan hakikatnya oleh segala akal Hanyalah kesudahan segala pengetahuan itu Allah Dialah yang penyudah bagi segala uh, segala perkara yang berkaitan dalam bab ilmu. Pasal Allah saja yang tahu zat dia, diri dia. Yang Allah Taala ni Tuhan mawjud yang bersifat dengan segala kesempurnaan. Jadi dia tak sempurna dia, makhluk tak sempurna, tak akan ada apa-apa ciri penyerupaan antara uh, makhluk dengan Allah. Tak akan ada. Takkan ada sebarang ciri penyerupaan Kalau ada pun sekali lalu Bahasa kita dah sebut uh, Bahasa tapi maksud yang dikenaki Jauh berbeza antara satu sama lain hmm. Siap dan jangan dikatakan bahawasanya Hawadis tiada mencapai segala yang makdum Hanyalah ia Tertentu dengan yang maujud Ba'dal Adam Padahal bahawasanya Allah Ta'ala bersalahan Bagi segala yang makdum Begitu juga bersalahan dengan segala yang mawujud Kerana bahawasanya segala hawadis itu Disangka-sangka orang akan bersamaan Tuhan dengan dia Sebab dikatakan dia oleh orang Dengan bahawasanya ia ni adalah mawujud Subhanallah Subhanallah Baik Dan jangan dikatakan Sikit peringatan dia nak beri Jangan dikatakan bahawasanya Khawadis Tiada mencapai kan Segala yang Makdum Yang ha, ni sikit peringatan dia yang kata Jangan duk faham Hawadis ni makhluk ni Tak termasuk dalam sedara makhluk tu Makhluk yang Yang memang tak ada Yang memang Allah Ta'ala takkan adakan dia sama sekali ha. Jadi jangan kata bahawasanya makhluk ni kata Allah Ta'ala mukhalafah ni dengan makhluk bukan hanya makhluk yang mawujud bahkan mencapai kepada makhluk yang makdum tetap Allah Ta'ala dia tahu mukhalafah dia ya. baik jadi itu dia kata tiada jangan katakan bahawasanya hawadis tiada mencapaikan segala yang makdum hanyalah ia tertentu dengan yang mawujud Ba'dal Adam Uh, tak, bukan yang itu, tak betul Siapa cakap yang itu tak kena Betul nak kata apa uh, Hawadis ni Selagi atas nama Selain pada Allah Ta'ala Sama ada benda wujud di Benda hal, benda intibari, benda adami Benda tak ada Semuanya adalah makhluk Allah hmm. Itu tujuan dia nak sebut tu <tuh> Jadi Allah Ta'ala kalau kata menyalahi makhluk Menyalahi makhluk baharu, -baharu ni makhluk mana Semua selagi ada nama makhluk Tak akan ada langsung Ciri persamaan antara makhluk Dengan Allah, Allah dengan makhluk Sipir yang selalu disebut oleh ulama apa dia Jangan sampai mentuhankan makhluk Jangan sampai memakhlukkan Allah Ta'ala hmm. Dua tu sipir besar tu hmm. Jadi bukanlah kata orang Ta'ala ni Dia mukhalafah ni Hanya pada benda yang maujud saja Benda yang makdum uh, Allah Ta'ala tak mukhalafah tak. Subhanallah Pasal prinsip dia Tetap selagi nama makhluk Allah Ta'ala bukan macam tu Mata sawwara bi balik Allah Subhanahu wa taala ala khilafi zalik. Apa yang terlintas dalam fikiran kita Allah Ta'ala bukan hanya itu uh, Padahal bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala bersalahan bagi segala yang makdum seperti bersalahan dengan segala yang mewujud. Jadi Allah tetap dia lain sekali selisih. Tak ada satu pun misil dengan dia sesuatu. Uh, sama ada misil tu sesuatu tu sesuatu yang wujud ataupun misil tu sesuatu yang memang Allah Ta'ala tak akan adakan dia sama sekali kan uh, misil yang makdum kan? ya. jadi Allah Ta'ala ni tak sama dengan makhluk sama ada makhluk kita boleh lihat tak pernah lihat atau boleh kita lihat selagi atas nama makhluk uh, Allah Ta'ala pasti bukan macam itu subhanallah pasal nak sebut tamu ahli hawadis tu kata nama makhluk ni Allah Allah bukan makhluk subhanallah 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 hmm. hmm. kerana bahawasanya segala hawadis itu disangka orang akan bersamaan Tuhan dengan dia Yang ni nak sebut sikit lagi Apa dia Ada manusia yang memang menyangka bahawa sebenarnya Antara Allah Ta'ala dengan Tuhan ni Dengan makhluk ada ciri persamaan Subhanallah Tu so, dia kata segala khawatir itu Disangka orang akan ada persamaan Tuhan dengan dia Subhanallah hmm. kalau ada mana ada terfikir, terlintas, tergambar, terbayang, terhayal Uh, mengenai Allah Ta'ala nyah ni lah, tolak ni lah takkan ada punya Maksudnya, takkan ada sesiapa pun kalangan makhluk yang mampu untuk memikirkan uh, zat Allah yang khalik makhluk nak fikir zat itu, tak ada siapa boleh capai subhanallah hmm. segala hawa di situ disangka orang akan bersamaan Tuhan dengan dia subhanallah sebab dikatakan oleh orang dengan bahawasanya ia itu mawujud yang ni sikit dia bagi peringatan itu dia kata disangka orang Bahawasanya segala makhluk ni, awadih ni Disangka orang akan bersamaan Tuhan dengan dia makhluk Sebab dikatakan oleh orang Dengan bahawasanya Ia Makhluk ni maujud Allah maujud Haa ah, ada orang kata makna sama huh. Subhanallah Jauh bumi langit eh Jadi kalau kata kalau kata pun bahasa sama Allah mewujud, kita mewujud uh, atas istilahnya tasamuh bil ibarat ataupun mudah-mudah buat apa sebut sesuatu tu tanpa ambil perkiraan bermacam-macam dan pelbagai uh, yang tu yang sebut macam tu sedangkan kalau sebut wujud Allah saja wujud dan Allah wajib wujud Allah kidam wujud Allah bakak wujud siap kita macam mana? Asal tak wujud, baru wujud, binasa wujud. Jadi kerka -ke Allah Ta'ala ni nak banding ni tu, apa saja yang nisbah ke makhluk ni ke Allah Ta'ala, tak akan ada langsung apa-apa yang sepatutnya uh, yang tergambar dalam fikiran ini nisbah kepada Allah Ta'ala. Kalau ada bahasa pun sebut Allah wujud, makhluk wujud, bahasa je, tasamuh fil ibarat je, bahasa je sebut. Allah wujud, makhluk wujud Sedangkan hakiki wujud Allah Makhluk, makhluk bukan wujud Makhluk diwujudkan oleh Allah Allah yang wujudkan makhluk Sekejap. hmm. Jadi disebut keedah mudah uh, Untuk kita nak bagi faham prinsip Mukhalafah lil hawadis Sekali lagi kalau tengok ilmu sarah dia Mukhalafah ni daripada khalafah yukhalifu mukhalafatan wa khilafan wa khilafan nah, cerita apa ni mukhalafah ni daripada khalafah yukhalifu dia atas wazan fa'ala yufailu dia menunjukkan makna mubalagh masuk mubalagh ni mubalagh-balagh dia menunjukkan ada berbalagh antara kedua-dua belah pihak baru dah datang dia atas wazan fa'ala yufailu khalafayu khalifu hmm. Jadi bila sebut ah, kata Allah Ta'ala mukhalafah dengan makhluk, maksudnya apa? Makhluk takkan boleh ada apa-apa ciri-ciri kesempurnaan yang sabit di zat Allah Ta'ala. Takkan boleh ada serupa sama sekali. Kalau ada pun serupa, sebutan saja. Hmm. Lafaz yang dipakai, Sop, tapi mana adalah jauh berbeza daripada apa yang sepatutnya. Ya. Hmm. Allahu Akbar. Boleh soalan tu ada bahasa dia tu kadang ya, hmm Ya. Memang macam ya, tu kan? Jadi atas kata Allah Ta'ala ni Menyelahi makhluk ni Masa prinsip kita nak Nak faham dan boleh Beza antara Allah dengan makhluk ni Mesti ada angle yang mesti kita kena lihat Di mana perbezaan antara Makhluk dengan Allah Ta'ala ni Jadi umumnya Allah Ta'ala mukhalafah dengan makhluk Makhluk mesti mukhalafah dengan Allah Ta'ala uh, Mukhalafah dari sudut mana? Zat, sifat, af'al, milik Yang di atas perbezaan ni lah maka kita akan kata Allah saja bersifat dengan sifat uluhiyah sifat ketuhanan makhluk takkan ada sifat ketuhanan sama sekali ha, dia punya berbeza situ ha, ni. jadi makhluk takkan ada sifat ketuhanan sama sekali Allah saja bersifat dengan sifat ketuhanan bersifat ketuhanan dari sudut mana ha, sudut zat ha, ataupun guna bahasa istilah kita jumpa aktibari kan? ha, dari sudut zat intibar dari sudut sifat intibar dari sudut perbuatan intibar dari sudut milik uh, untuk mendetailkan lagi, -lagi uh, mukhalafah tu supaya faham skop dia ataupun bidang dia view yang nak dilihat, nak dibahas kata tak samanya Allah Ta'ala dengan makhluk ni adalah dalam empat angle ni dalam empat angle ni hmm satu kalau bab zat dengan kita dah belajar apa dia? Allah. Za Allah wajib wujud. Kita mungkin wujud, jadi wujud. Allah kidam. Kita baru. Allah baqa. Kita fana. Memang jauh beza. Allah berdiri sendiri tak ajak pada satu. Kita berhajat sepenuhnya kepada Allah huh. Allah satu. Mustahil berbilang makhluk Makhluk memang berbilang-bilang Makhluk memang banyak Allah Allah tetap satu Dan semua makhluk ni datang daripada Allah Ta'ala yang satu tu Maksud datang tu Sumber manusia makhluk ni adalah datang daripada Allah Dan. Jadi takkan sama Allah Ta'ala dengan makhluk dari sudut tu Atau disebut istilah kulli juz'i tu kan, Supaya jangan duk faham berjuzuk beranggota ada muka, ada tangan, ada bab dia nanti jumpa di situ insya-Allah. Subhanallah. Maksudnya jawab kat lain tu. Ha, maksudnya kalau pandang dari, dari sudut yang lebih sempurna untuk kita bezakan antara Allah Taala dan makhluk, ha, tengok pada angle tu. Zat, sifat, afal, milik. Saya sekita sebut tadi zat dan tak kalau sifat macam mana? Fokus pada sifat mani, kudrat, iradah, ilmu, hajat, sama, masa, kalam makhluk kalau kata Allah boleh kata mukhalafah apa menyalahi ni opposite daripada sifat yang ada pada Allah Taala Allah kuasa makhluk lah, mak ni kuasa Allah yang beri kuasa kederat kat kita kuota ilah kita laqwatak ila billah Allah ada kehendak kita ni ada kehendak ni ada kehendak Allah yang beri pada kita ada perasaan ada kehendak Allah ada ilmu kita macam mana la ilma lana illa ma alam tana ulama dah sebut dah sipi-sipi ambil semua dalam Quran hayat huwal hayyul qayyum Allah taala jua yang hidup kita apa innaka mayyitu wa innahum mayitun kita ni semua adalah mayat Ya Allah yang bagi kita nyawa dengan sebab tu baru kita hidup hmm sama Allah Taala wa huwa samiul basir dia jua yang mendengar dia jua yang melihat kita buta ni boleh melihat Allah bagi kita penglihatan kita pekak ni boleh dengar Allah yang bagi kita pendengaran ni sebuah milik Allah dia yang jadikan makhluk dia milik kamil pasal dia yang jadikan makhluk kita sebiji pasir pun tak boleh buat mana ada nama milik kita bukan milik kita adalah pemegang amanah saja oh jauh beza Tu saya sebut sekali lalu lah uh, ada empat angle yang kita kena perhati supaya memudahkan kita untuk jangan ada sebarang kekeliruan antara nak memaham dan mengenalkan dan boleh buat pandai beza antara makhluk dengan Allah Ta'ala hmm. memang berbeza sangat satu ada bahan-bahan ada beberapa perkara saya, saya pun sebut dulu kalau perkataan disebut Wallahu a'lam ada isim tafdil tu Walau wa isim tafdil Isim tafdil tu yang laisa ala babihi Taklah bermakna Allah Ta'ala lebih pengetahuan Manusia pun ada pengetahuan Tapi pengetahuan Allah Ta'ala lebih Subhanallah Muka macam tu faham ketuhanan Faham ketuhanan ni Allah la alim Makhluk jahil Makhluk la ilma lana illa ma'alam ta'ala Allah alim Itu maksud Allah alam Oh, dia punya faham tu mesti bagi faham betul-betul apa yang kamil tu adalah milik Allah Taala sebab pada Allah Taala makhluk ni tetap di atas lawan bagi kamil ni itulah naqis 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 tu bahasa Arab lah sikit naqis maksudnya kurang serba kurang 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 satu berbeza sangat antara makhluk dengan Allah Taala hmm. Saya jawab soalan tu Lain Soalan Allah Madan letih sikit Slow sikit Okay <laughs> Hmm Astagfirullah wa qiyamuhu ta'ala bi nafsi itu dulu kita berhenti awal yang ni <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Allahumma nawwir qulubana min nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha min nuri syamsika wa anna wa bi rahmatika ya arhamar rahimin warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh